Kenapa perlu tangkap Sanusi pukul 3 pagi? Menteri Besar Datuk Seri Tamat Samsuri Mokhtar mempersoalkan kewajaran Datuk Seri Muhammad Sanusi Mak Nur ditangkap pada jam 3 pagi. Ahmad Samsuri berkata, sedangkan Menteri Besar Kedah tersebut telah ditetapkan hadir ke mahkamah pada jam 9 pagi. Menurutnya, tindakan sedemikian tidak perlu dilakukan kerana beliau bukan pelarian yang mahu lari ke mana-mana. Kami pimpinan-pimpinan akan hadir, tak akan lari ke mana-mana. Jadi kenapa perlu dipegang, ditahan, dibawa pada jam 3 pagi? Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Pecah Tanah Sekolah Menengah Imtiaz Yayasan Terengganu bertempat di tapak SMIYT Marang, Kampung Tok Mucung, Marang. Mengulas mengenai sokongan rakyat terhadap Perikatan Nasional PN susulan isu itu, Ahmad Samsuri berkata tindakan tersebut tidak akan menjejaskan sokongan rakyat.